Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua Jadi isu kita pada petang ini ialah berkenaan dengan penjaja peniaga kecil di sekitar sekolah-sekolah Okey ke? Tak okey? <laughs> Jadi saya Dr. Syaril, saya ingin berkongsikan sedikit tentang inisiatif daripada sekolah dan beberapa foto yang dikongsikan pada hari ini daripada ibu bapa dan guru-guru yang berkongsikan sedikit foto. Ada video tapi video tu agak tak jelas tapi kita sharekan foto je lah eh. Okay. Jadi bila bercakap tentang penjaja peniaga peniaga kecil di sekitar kawasan sekolah kita ni saya rasa dia dah jadi satu macam kebiasaan saya tak tahu kebiasaan normal atau kebiasaan baru atau kebiasaan memang dah kebiasaan darah daging memang sepatutnya kalau sekolah ada memang keliling kena ada penjaja pun saya pun tak tahulah. Sebab saya ingat saya waktu zaman-zaman saya sekolah dulu memang dah start ada penjaja-penjaja ni. Tapi bezanya dulu saya rasa kebanyakannya dia tak adalah buka sampai mengganggu mengganggu kemudahan-kemudahan murid-murid. Dia just yalah orang yang berniaga gunakan motor, kan dia tak mengambil ruang banyak pun ha, dan tapi still lagi saya rasa adakah dia sesuai ataupun tak lah kalau dibandingkan zaman dulu dengan zaman sekarang okey jadi jom apa yang saya nak kongsikan pada hari ni adalah penjaja-penjaja, peniaga kecil di sekitar sekolah-sekolah okey ke tak okey nah ha, okey ha, itu okey jadi Sebelum saya kongsikan, saya ada tanya beberapa ibu bapa Ada yang positif dan ada yang negatif Maksudnya, yang positifnya Dia sukalah untuk kita highlightkan perkara ni Agar semua maklum perkara-perkara ni Tapi ada juga negatif, kata biarlah itu tumba rezeki pendapatan penjaja-penjaja tu buat apa nak tutup jadi kita ada konflik di sini Dua golongan di mana ada parents kata biar Ada parents kata tolonglah pihak sekolah uruskan Tetapi apa yang saya boleh kongsikan Perkara ini berlaku di luar sekolah Jadi terus terang memang kita tahu Itu adalah di luar bidang kuasa pihak sekolah Okey jadi bila kita bercakap tentang positif atau negatif tadi Pandangan masing-masing itu memang kita tak boleh nak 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 halang lah maksudnya there's no right or wrong tapi kita lebih melihat perkara ini dalam wrong lingkup yang jangka masa panjang ok sebab pernah saya lihat satu ketika dahulu di tempat-tempat menunggu kanak-kanak tu penuh dengan penjaja jadi kanak-kanak terpaksa menunggu di luar kawasan menunggu eh Ha, jadi itu adalah satu keadaan yang bagi saya kurang kurang elok lah. Tempat-tempat eh. tersebut disediakan untuk kanak-kanak, tetapi apa yang berlaku adalah mereka tidak dapat duduk di kawasan-kawasan ini. Okey, jadi apa yang saya dapat pamerkan uh, di di sini? Kalau kita tengok bagaimana ada pihak sekolah yang membuat inisiatif menyediakan menyediakan uh, banner wah wow, besar banner ni wow ha dia memberi ingatan di samping memberi ingatan tentang penjagaan sosial memberi ingatan juga kepada anak-anak dan ibu bapa agar dapat yalah kurang kurangkanlah membeli barang-barang di di mana di di uh, di sekitar kawasan kawasan menunggu, Ruang menunggu tu kan dan pada masa yang sama, mesej juga disampaikan fokus kepada peniaga-peniaga kecil atau penjaja-penjaja kecil yang meniaga di sekitar kawasan sekolah ni kerana sekali lagi saya katakan ada kalanya ruang-ruang yang digunakan itu ruang-ruang meniaga -ruang tu adalah kemudahan-kemudahan yang disediakan untuk murid-murid sekolah ha eh ruang tak kisahlah ruang mana-mana pergerakan murid-murid nak berjalan pun terhalang disebabkan adanya peniaga-peniaga ini yang dia berada di situ sebelum bermulanya waktu sekolah dan selepas habis pun mereka berada, masih berada di situ. Ah, jadi saya rasa ini perlu me mendapat perhatian daripada semua pihak. Eh termasuk juga peniaga-peniaga yang dia buat car book sale sebagai contohnya. Sedangkan sebenarnya sekarang adalah waktu-waktu persekolahan yang ibu bapa nak drop kan anak ya anak-anak pergi sekolah memudahkan pergerakan supaya proses dapat proses nak hantar anak tu berjalan dengan lebih lancar lah. Jadi daripada senario yang saya kongsikan ini, apa yang berlaku dia mendapat reaksi daripada ibu bapa yang ada kalanya macam saya katakan tadi ada yang positif ada yang negatif. Tapi saya melihat dari sudut di mana apa lagi improvement yang kita boleh buat dalam membantu pihak sekolah dan anak-anak kita ni. Uh, di mana kita tahu anak-anak kita memang mudah terpengaruh dengan benda-benda yang cekedi-cekedi junk food ni. Kan? Jadi kita perlu mengambil satu tindakan untuk mengelakkan mereka daripada berterusan menjadikan habit makanan-makanan jadi makanan ruji. Ha, di sana sebenarnya ada lagi makanan yang lebih mengenyangkan yang ada disediakan di pihak masih di pihak kantin sekolah ha, yang telah mendapat kelulusan di pihak peringkat yang lebih tinggi. Ha, ha jadi saya harapkanlah kepada semua ibu bapa pihak-pihak tertentu agar kita cuba lebih sensitiflah dengan perkara ni. Sebab kenapa? Walaupun sebagaimana sebagai banyak macam mana inisiatif yang disediakan oleh pihak sekolah sekalipun apa yang berlaku adalah masih lagi ada peniaga-peniaga yang memang peniaga tegar dipanggil memang dia tak ah dia tak pedulilah dengan mesej-mesej ni kan apa yang dia tahu ialah dia nak berniaga ha, kalau dia tak berniaga ha, dia yalah kita tak tahulah apa masalah yang akan mereka hadapi tetapi apa yang berlaku adalah mereka mengambil peluang di atas yalah sekolah-sekolah yang ada untuk mereka jual beli makanan dan kalau kita lihat sebenarnya kalau dijual jauh sedikit saya tak pastilah tapi kalau tengok dijual di sekitar dan bila dah seorang mula akan seorang lagi datang akan ada seorang lagi akan ada seorang lagi apa jadi adalah kawasan itu dipenuhi dengan penjaja ha, jadi ini yang kita perlu highlightkan lah kita bertekankan dan yang saya maksudnya saya nak cuba highlightkan lagi adalah ada juga yang penjaja-penjaja, peniaga kecil ni yang agak berkeras yang masih lagi menjalankan aktiviti jual beli mereka walaupun telah disediakan bina tersebut apa yang berlaku ialah kalau anda lihat dalam foto yang cuba saya kongsikan ni tengok eh ha, ni nampak ni dia masih berniaga di tempat duduk yang disediakan untuk murid-murid dia bayar sewa ke tak tempat duduk tu untuk berniaga ni dan kalau dia nak bayar sewa sekalipun sesuai ke Dan seterusnya Dia ni betul-betul peniaga yang memang berdaftar Ada ambil injekkan Eh injekkan lah Apa injection Typhoid Eh yang pengena, yang Siapa yang peniaga makanan kan kena Kena injection ya eh. Ambil injection Suntikan Supaya dapat mengendalikan makanan Supaya, supaya dia tidak transferkan Apa-apa penyakit kepada Pembeli Jadi Pernah tak kita tertanya-tanya perkara-perkara ni Di saat waktu sekarang ni Penyakit amat mudah berjangkit ha, Dan kalau tengok Adakah mereka mengamalkan penjagaan sosial ha, Ini satu hal lagi isu yang kita boleh nak tanya lah Kalau nak kata dengan senario pandemik zaman sekarang Sekarang ni kan ha, okay? Kita tengok lagi Ada yang buka kabut sale Tadi memang ada yang daripada lori Jual beli maka, jual, jual, jual jual makanan lori Food truck mungkin Ha, lepas tu ada yang mengambil peluang dan yang ini dia buka boot kereta di tempat parking. Tempat menunggu kanak-kanak. Di, sana, di sana sebenarnya tempat parking tu boleh diberi ruang pada van-van sekolah yang ingin ambil anak-anak. Kan bagus. Memudahkan proses. Ini sekolah kebangsaan tau. Janganlah buat kita yalah, benda ni berterusan sampai bila sebenarnya. Haa. Kalaulah kita boleh lihat sekolah-sekolah yang baik, yang bagus, yang ada Tempat-tempat sebegini memang tak ada Jual-beli, jual-beli sebegini ha, Memang orang kata Oh, kalau you buat report semua akan menutup sumber mata pencarian Sumber mata pencarian apa maksudnya? Betul ke sumber mata pencarian tu sesuai dia buat sebegitu? Ha, sedangkan ada lagi cara-cara yang lebih baik yang perlu kita patuhi, guna Kan? Okay. Jadi ini antara perkara-perkara yang kita cuba yang saya cuba highlightkan pada hari ini dan saya tak kata saya nak menyalahkan penjaja directly eh? sebab ada kalanya mereka ni beroperasi disebabkan tak ada orang tegur dan sebagai Ibu bapa ataupun penduduk di sekitar itu kita perlu sentiasa memberi teguran-teguran agar mereka aware dengan perkara-perkara ni. Jadi sebelum saya akhiri, saya mengharapkan agar perbincangan ini boleh dikongsikan lebih lagi dan dan insya-Allah sekiranya dia memberi input yang bagus, saya mengharapkan agar kita sentiasa mengingat ingat mengingati antara satu sama lain dan saya sudahi dengan wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hopefully mesej daripada hari ini dapat sedikit sebanyak memberi input kepada kalian semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh